Rasulullah SAW adalah seorang yang sempurna akhlaknya. Beliau diuji dengan dihina, dikeji, dibenci, difitnah dan macam-macam lagi perbuatan tidak baik terhadap beliau. Apalagi kita ni sebagai manusia biasa, pasti akan ada yang tidak suka kepada kita. Ada yang suka mengkritik dan mencemuh, tidak kiralah perkara yang betul atau tidak betul, dengan cara yang betul ataupun dengan cara yang tidak betul. Walau apapun, semua ini sepatutnya dipandang baik oleh kita. Yang menjadi tidak baik adalah sebab kita sendiri. Kita yang tidak pernah menganggap mereka ini sebagai satu aset perubahan diri, tetapi kita lagi suka melihat mereka sebagai satu ancaman yang merugikan kita. Kenapa harus kita berasa begitu? Padahal kita beruntung dari Allah SWT dan kita rugi adalah dari keburukan kita sendiri. Ancaman sebenar kita adalah apabila kita sendiri tidak tahu kekurangan diri, tidak mahu mengakuinya dengan jujur dan tidak mahu membaikinya. Beringatlah, tanpa izin Allah, rezeki kita tidak akan terkurang oleh mereka yang tidak suka kepada kita. Dan yakinlah bahawa yang memberi rezeki dan yang memuliakan kita adalah Allah. Walaupun seluruh dunia menghina kita, jika Allah hendak memuliakan kita, akan mulialah kita. Seharusnya kita memanfaatkan orang yang tidak suka pada kita, kerana mereka boleh menjadi jalan yang baik dan menjadi ilmu buat kita. Semuanya bergantung bagaimana kita mahu melihatnya. Sepatutnya pada apa jua yang dilemparkan pada kita, kita lihatlah ia sebagai pengajaran dari Allah dan petunjuk untuk segala keburukan kita yang mungkin pernah kita lakukan kepada orang lain. Dan juga kita perlu melihatnya sebagai satu pengajaran untuk perilaku sebegitu tidak patut kita ikuti atau contohi. Jadi, daripada kita sibuk memikirkan kenapa orang buat tidak baik terhadap kita, adalah lebih baik kita fikirkan tentang apakah maksudnya Allah cuba sampaikan kepada kita sehingga mereka sanggup bersikap begitu terhadap kita. Inilah yang dikongsikan oleh Ustaz Agim, bagaimana kita dapat memperbaiki diri dengan memanfaatkan orang yang tidak menyukai kita. Ubahlah cara pandangan kita terhadap mereka. InsyaAllah kita akan dapat merasakan perbezaannya. Belajarlah untuk bersyukur dan memaafkan. Ustaz Nasrullah mengingatkan bagaimana kita boleh tenang, bahagia dan membahagiakan dengan melepaskan dosa kita pada orang dan dosa orang pada kita melalui pengampunan dari Allah. Semasa sedang berdiri untuk mengerjakan solat taubat, katakanlah dalam hati agar kita dapat pengampunan Allah untuk memaafkan dan meminta maaf kepada 7 kategori orang ini. Yang pertama, orang yang pernah menzalimi kita. Yang kedua, orang yang pernah kita zalimi. Yang ketiga, orang yang kita bersaing. Yang keempat, orang yang kita ada urusan atau amanah yang belum selesai. Yang kelima, orang yang hendak jatuhkan kita atau kita nak jatuhkan dia. Yang keenam, orang yang kita mengukir janji. Dan yang terakhir sekali, yang ketujuh, orang yang kita mengata atau mengumpat. Profesor Dr. Muhayya selalu mengingatkan untuk berbuat baik pada orang yang berbuat tidak baik pada kita. Malah yang terbaik adalah doakan kebaikan untuk mereka dan sedekahkanlah Al-Fatihah untuk mereka. Marilah kita berubah untuk mengambil peluang memanfaatkan orang yang tidak sukai kita ini sebagai jalan baik dan ilmu untuk kita berubah menjadi seorang yang lebih baik. InsyaAllah. Hendak baiki diri, ingatlah 3M. Mula dari diri sendiri, mula dari hal yang kecil, mula dari saat ini dan niatlah kerana Allah SWT.